pocong, you rasa-rasalah itu Tuhan ah, kekal selama-lamanya ke tak kekal selama-lamanya. Kalau you tanya orang bukan Islam, macam mana nak bezakan Tuhan dan ciptaannya? Berarti, apa ciri-ciri Tuhan? Apa ciri-ciri ciptaan? Kalau you tanya non-Muslim, percayalah. Non-Muslim ini majoriti semuanya tak mampu nak jawab. Tahu kenapa? Sebab agama mereka tak ajar kenal Tuhan. Agama mereka ajar sembah Tuhan buat baik. Islam bukan sembah Tuhan dulu. Islam kenal Tuhan dulu. Boleh bezakan Tuhan dan ciptaannya dulu. Kalau kita boleh bezakanlah, barulah kita menolak ciptaan Tuhan. Kita nak abdikan diri kepada pencipta. Betul ke tak betul? Baru boleh jadi La ilaha illallah. So tanya non-Muslim. Biasanya mereka kata tak tahu. So kita bantu dia. Kita tanya fitrah dia. Sebab Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala telah tanam dalam setiap diri manusia, dalam hati manusia, tak tahulah hati ke diri ke tak kisahlah. Allah telah tanam sesuatu dalam diri manusia, setiap manusia fitrahnya boleh kenal Tuhan. Takkanlah Tuhan cipta kita, Tuhan tidak program kita untuk boleh kenal dia. Takkanlah Tuhan cipta kita, dia tak program kita supaya kita boleh bezakan siapa Tuhan, siapa ciptaan. Dan kalau kita tanya fitrah manusia, fitrah tanya aja, dia boleh kenal Tuhan. Contoh-contoh, kalau tanya dia, Acong, you rasa-rasalah, itu Tuhan lah kekal selama-lamanya ke tak kekal selama-lamanya? Apa jawapan kita biasa akan dapat? Dia akan kata Tuhan kekal selama-lamanya. Yang tak kekal tu ciptaan. Bagi contoh, manusialah tak kekal. Lagi, binatang pun tak kekal. Tumbuh-tumbuhan pun tak kekal. Nampak tak? Dia boleh beza tak sekarang? Ciri-ciri yang pertama, dia boleh beza. Tanya yang kedua, Tuhan ada permulaan ada akhir ke? Ataupun tak ada permulaan tak ada akhir? Kekal selama-lamanya maksudnya tiada permulaan tiada akhir. Ciptaan ada permulaan ada akhir. Berarti apa-apa yang ada permulaan ada akhir, lahir dan akan mati, dia tak mungkin boleh jadi Tuhan. Dia ciptaan. Soalan ketiga, Tuhan ni terikat tak kepada masa, ruang dan jisim? Tuhan terikat tak kepada masa? Tuhan tak terikat kepada masa, tidak terikat kepada ruang, tidak terikat kepada jisim. Ciptaan terikat. Kita semua terikat kepada masa, ruang dan jisim. Betul ke tak betul? Sebab itulah kita semua ni bukan Tuhan. Apa-apa yang terikat kepada masa, ruang dan jisim? Ciptaan. Tuhan bergantung tak kepada apa-apa? Tanya dia. Tuhan perlu tak matahari, udara, makan minum untuk hidup? Dia akan kata tak perlu. Ciptaan? Perlu. Last, Tuhan perlu rehat dan tidur? Dia kata tak. Ciptaan? Perlu. Okey, sekarang ni kita ulang balik. Kekal selama-lamanya Tuhan, tiada permulaan, tiada akhir, tidak terikat kepada masa, ruang dan jisim, tak bergantung kepada apa-apa, dan tidak rehat dan tidur. Ciptaannya sebaliknya. Kalau dia boleh jawab begini, sebenarnya fitrah dia sudah kenal Tuhan, ciri-ciri Tuhan. I mean, dalam masyarakat kita ni ada macam-macam Tuhan orang sembah kan. Boleh tak you bagi saya satu nama, satu Tuhan yang orang sembah yang ada lima ciri-ciri ini? Kekal selama-lamanya, tiada permulaan, tiada akhir, tidak terikat kepada masa, ruang dan jisim, tidak bergantung kepada apa-apa, dan tidak rehat dan tidur. Biasanya jawapan dapat apa? Mereka akan kata tak ada. Tak ada? Semua Tuhan dalam pasaran dia cakap tak ada. Maksudnya apa? Maksudnya dia sudah lafaz la ilaha. Dia sudah lafaz la, la ilaha. Dia telah menolak semua Tuhan dalam pasaran. Tak ada satu pun mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Sebab dia tak boleh bagi satu nama pun. Tanya dia, ada tak mana-mana kitab di dunia sebut tentang ciri-ciri Tuhan sedemikian? Dia akan kata tak tahu atau tak ada. Dan cakap dengan dia, saya terjumpa ada satu kitab sebut, namanya Al-Baqarah, ayat 255. Dan kita boleh baca surah Al-Baqarah tu bagi dia, ayat 255, ayat terkursi. Dan kalau dia baca ayat itu, dia akan terkejut sebab apa? Lima ciri-ciri tadi itu yang dia setuju tu ada dalam ayat itu. Dan tanya dia, macam mana ini kitab boleh ada ciri-ciri Tuhan yang sebenar di sini? Kalau bukan datang daripada pencipta, mana mungkin boleh ada dalam kitab ini? Kenapa tak ada dalam kitab-kitab agama lain? Ada kemungkinan tak kitab ini datang daripada Tuhan sekarang? Kalau dia boleh terima ciri-ciri ini,
sebenarnya fitrah dia telah la ilaha illallah. Apa-apa dalam alam ini la ilaha illallah. Ikan yang mempunyai ciri-ciri ketuhanan saja. Nampak tak? Akidah kita jelas tak? Akidah kita bukan sekadar percaya, tapi kita boleh terangkan dan boleh buktikan siapa yang layak disembah. Sebab kita tahu ciri-ciri Tuhan tiada pada ciptaannya. Setuju tak? So, nak sampaikan dakwah, bincang macam ni saja.